YB Nik Nazmi, respons dan reaksi awal kepada apa yang dibentangkan dalam RMK 12? Ya, terima kasih. Bagi saya, RMK yang dibentangkan ini memang sebagaimana yang disebut oleh Saudara Syaril, isu-isu seperti pertumbuhan ekonomi dan kalau dulu soal pertumbuhan ekonomi dan pengagihan kekayaan, itu yang menjadi kita punya fokus. Tetapi dalam era hari ini kita juga bercakap tentang soal tenaga hijau ataupun alam sekitar atau perubahan iklim, itu juga jadi menjadi elemen ketiga yang penting dalam perangkaan dasar dan ada disebut di dalam RMK kali ini. Cuma saya nak balik semula, ya. Saya fikir kalau kita pergi, saya memetik RMK midterm review RMK kedua. RMK kedua sebagaimana kita maklum ialah di mana lahirnya dasar ekonomi baru dan selepas 13 Mei 1969. Dan apa yang disebut, pertama disebut tentang dalam midterm review, Perdana Menteri ketika itu Tun Razak menyebut tentang we have a blueprint for rapid socio-economic development where all Malaysians have the opportunity, the right and responsibility to participate and share equitably. Itu panjang lah. Cuma bawah tu yang disebut juga ialah soal one of the such challenge is the management of environment. And the outline perspective plan stresses the importance of industrialization for the country, yet we also know the environmental costs of industrialization and urbanization. Dan bawah tu disebut tentang soal masalah exploitation of timber. Jadi yang saya nak tekankan di sini, soal ini bukan soal baru. Ya, soal alam sekitar dan sebagainya, cuma penekanan, dinamik itu berbeza. Yang saya rasa kita patut jadikan RMK ini, ia patut dianggap sebagai satu moonshot statement, di mana kerajaan meletakkan sasaran yang jelas, yang mungkin dilihat susah untuk dicapai, tetapi dengan meletakkan satu sasaran yang jelas dan dengan menggunakan institusi kerajaan, institusi swasta, masyarakat dan sebagainya, menggembling perkara itu untuk mencapai objektif tersebut dengan apa jua cara sekalipun. Ya, sebab ia memetik macam mana John F. Kennedy telah menetapkan sasaran untuk Amerika pergi ke bulan kurang daripada 10 tahun dan misi itu tercapai walaupun teknologi itu tidak ada. Jadi hari ini masalah yang kita lihat ini bukan hanya di Malaysia, ialah kita melihat tidak ada lagi sehingga pandemik COVID, kerajaan-kerajaan tidak berani untuk meletakkan sasaran yang begitu besar. Jadi bagi saya, pandemik COVID telah mendedahkan banyak masalah struktural yang ada di dalam negara kita yang menimbulkan persoalan bagi saya. Walaupun Perdana Menteri menyebut tentang masalah-masalah tersebut, kita tidak melihat satu pendekatan baru untuk menangani masalah-masalah struktural ini. Okey. Satu lagi soalan untuk YB Nik sebelum kita pergi kepada Datuk Chong. Menarik apa yang YB sebut sebentar tadi berkenaan dengan kita, kalau saya faham dengan betul, kita perlu letakkan sasaran yang tinggi. Moonshot, shooting for the moon. Kata orang, if you miss, you'll hit the stars. Tapi di mana keseimbangannya antara sasaran yang tinggi, bercita-cita tinggi dan juga sasaran yang mungkin tidak realistik, YB? Ya, itu satu saya faham. Ya, macam saya tidaklah anggap RMK 11 pun sebagai satu moonshot, tetapi kalau dinilai semula dalam laporan yang diterbitkan seiring dengan RMK 12, ialah RMK 11 pun kalau dalam 6 multidimensional target, hanya satu saja sasaran yang tercapai. Kita boleh salahkan COVID sebahagian daripada perkaranya, tetapi tidak boleh disalahkan sepenuhnya. Cuma bagi saya, sebenarnya apa yang kita nak tekankan, institusi kerajaan ini mampu untuk melaksanakan perkara tersebut. Dan saya melihat kali ini, sampai hari ini, kenapa saya petik RMK 2, banyak daripada paradigma pembangunan negara kita sehingga ke hari ini, kita banyak berbicara soal equity Bumiputera misalnya dalam RMK 12. Itu adalah yang dibentuk daripada RMK 2 dan dasar ekonomi baru. Jadi yang bagi saya, kita perlu, sebagaimana kita ada perubahan politik besar menjelang tahun 69 dan juga masalah-masalah lain, dibuat Majlis Perundingan Negara, kita lahir menerusi RMK 2 itu, kita ada dasar ekonomi baru.
saya rasa kita perlu ada satu lagi Majlis Perundingan Negara 2.0 untuk melihat apa cabaran kita pada era ini dan mencari penyelesaian terhadap cabaran-cabaran tersebut yang bagi saya akan lebih baik direalisasikan sekiranya ada perbincangan menyeluruh. Dan sekarang kita ada semangat memorandum antara kerajaan dan Pakatan Harapan. Ini masa sesuai untuk kita berbuat demikian.